So far kita belum dapat apa-apa petunjuk yang boleh apa ni bantu kesihatan. Walaupun bagaimanapun pasukan kita telah pun bergerak dengan AELB untuk mengesan alat ini, dan it is 24 jam lah round the clock kita mengesan, cuba mengesan ini. Ada kemungkinan bila sudah ada keluar kita tak ada apa-apa lagi maklumat tentang perkara tu.